kemuncak teknologi orang bukan Islam. Semua orang data dia ada dalam handphone tu. Tempat dia diketahui, di mana saja dia duduk. Semua orang yang pakai telefon pintar ni di mana saja dia pergi, data lengkap dia akan ada. Kesihatan dia maklumat diri dia, berat dia, kedudukan dia di mana, semua. Nabi SAW sebut, pemuda ini adalah pemuda yang disiapkan oleh Allah SWT. Dia akan keluar satu hari nanti daripada Madinah Kemudian dia melarikan diri ke Mekah Daripada Mekah dia ke Madinah Daripada Madinah dia kembali ke Mekah Pada malam perlantikan dia sebagai presiden umat Islam sedunia Itu saya yang sebut Saya terjemah untuk bagi kita mudah faham Pada malam perlantikan dia Esok dia nak dilantik Pada malam itu Satu hadis Nabi riwayat Sayyidina Ali Kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Al Mahdi minna ahlul bait yuslihuhu Allahu fi laylah Imam Mahdi ni daripada ahlul bait keturunan nabi Allah prepare dia punya kepimpinan dia dan juga ketajaman akal dia hikmah satu malam pemuda ni esok dia jadi pemimpin nombor satu umat Islam dan kemudian dia mula dibai'ah oleh orang Islam kumpulan pertama yang bai'ah beliau adalah wali daripada bumi Syria dan juga orang-orang besar daripada Iraq. Dua grup ni. Lepas tu ramailah umat Islam membaiah Imam Mahdi. Saya nak bagi tahu dalam masa satu malam Allah prepare keturunan Rasulullah ini untuk menjadi khalifatullah esok orang pakat bayah dia. Orang pergi kat dia berbayah. Bila dibayah orang Islam daripada seluruh dunia main sekumpulan-sekumpulan bukan semua. Yang berani sahaja untuk membai'ah Imam Mahdi bila dah ada satu pasukan Imam Mahdi membentuk kumpulan tentera dan kemudian beliau mula berperang satu kampung kepada satu kampung kepada satu kampung yang menentang dia musuh datang setiap minggu kepada Imam Mahdi untuk menyerang Imam Mahdi musuh pertama yang datang daripada Syria Ulama' pertama yang datang bay'ah pun Syria juga. Syam Nabi sebut. Maksudnya daripada Syria ni ada wali-wali yang hebat pun daripada Syria. Syam. Musuh-musuh Imam Mahdi pun ada juga daripada Syam. Nabi kata hati-hati kumpulan pertama musuh yang lawan dengan Imam Mahdi datang daripada Syam. Bila lepas sampai di satu tempat yang bernama Baida, bumi terbelah 100% tenggelam di dalam belahan bumi tadi. Hati-hati. Ha, jangan buat semangat Sembrono Semangat mesti dengan ilmu. Semangat mesti dengan iman. Sampai bila-bila ingat, hebatnya Khalifatullah gelaran pemuda ni, dia gabungkan semua orang Islam. Dia pergi ke orang Islam, dia bercakap, minta orang Islam bersatu, pemimpin-pemimpin Islam bersatu. Sebahagiannya terima untuk bersatu di bawah pimpinan Imam Mahdi. Al Imam Mahdi ini akan menyerang India, akan menyerang Semenanjung Arab, akan menyerang Furs Parsi, akan menyerang Konstantiniah dan setiap serangan itu mereka menang. Nabi dah bagi tahu bila keluar cicit aku yang bernama Muhammad Al Mahdi ini, dia akan pimpin orang-orang Islam yang jujur dengan Allah. Hanya mereka-mereka yang jujur dan tinggi keikhlasan kepada Allah, hanya mereka-mereka yang kuat imannya akan menyertai pasukan tentera ini sebab tu menang. Akhir sekali, kemuncak peperangan adalah di Amagadon. Iaitulah peperangan di antara umat Islam yang bilangan mereka sangat sedikit. Mujahidin-mujahidin yang berbaki, yang berani sikit saja. Kesemua blok barat akan bergabung. Bergabung ketenteraan, bergabung kekuatan. Yang ini Rasulullah sebut. Yang ni Nabi sebut dalam hadis sahih Muslim perang yang Nabi sebut dalam bahasa Arab Al-Malhamatul Kubra Perangan yang besar Bahkan ia adalah perang yang paling besar dalam sejarah kemanusiaan Bila mula perang tersebut Tahun ke-7 baru habis Kemuncak peperangan itu Imam Mahdi akan bimbing pasukan tentera terakhir Untuk berlawan dengan musuh Barat akhirnya pendapat di kalangan ulama sebut selama enam tahun tahun ketujuh berakhir dan tahun ketujuh itulah munculnya Dajjal daripada perang pertama perang kedua perang ketiga perang keempat perang kelima menang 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 kemuncak peperangan adalah Al-Malhamatul Kubra al -Malhamatul Setiap kali membaca hadis tentang kuatnya tentera Imam Mahdi, setiap kali itulah menambahkan iman saya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun hari ini kita tengok kekuatan tentera barat sangat hebat, sangat canggih, sangat kaya, sangat ramai, tapi bila baca tentang Imam Mahdi yang Nabi sebut, lebih hebat lagi, satu orang dengan kumpulan yang ramai di kalangan Imam Mahdi ni apabila mereka dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala maka saya nak bagi tahu kepada kita semua bila Allah bantu sebesar apa pun musuh akan dikalahkan oleh bantuan Allah Subhanahu wa taala kita kuat dengan Allah kita kuat dengan bantuan Allah kita akan terus menjadi kuat Apabila kita terus bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan dengan kekuatan kita bukan dengan kecerdikan kita tetapi dengan bantuan daripada daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala